Ini dia Wirago 1997. Wirago 250. Gua taruh back, lari web, single seat, ada spring lagi. Okay, tayar baru web, lampu belakang gua tukar baru, straight pipe. Ini boleh lari 1.4 beb maksimum. Orang cakap nak potong gua sampai 1.5 tu 6 boleh potong beb. Okey. Handle bar. Monkey bar beb. Ya tu dia tayar baru beb. Bunga banyak belah yang genting beb. Kolak kelawang pun boleh. Okey. Horn kasi bunyi beb. Straight pipe. Terbaik. Inilah dia Wirago 1997 250. Gua punya beb, bro lori Wirago Club of Malaysia.